Sebabnya aku nak berjumpa dengan traveller daripada Malaysia iaitu Adib yang sedang kayuh basikal dari UK ke Malaysia. Sekarang ni terdapat 7 negara bekas daripada negara Yugoslavia. Panjang jugalah cerita Yugoslavia dan Balkan ni. Assalamualaikum. Welcome to my channel Ming Mahawangsa. Video hari ni ialah episod ke-13 di mana aku telah overland masuk ke Europe di kawasan Balkan. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Episod sebelum ni aku telah cerita di mana aku telah explore di Turki dan tempat terakhir aku ialah di Istanbul. So daripada Istanbul aku telah naik bas 10 jam untuk ke Bulgaria. Bila aku sampai kat border Turki-Bulgaria, aku tengok immigration dia agak ketat jugalah. Di mana aku telah nampak ramai juga yang tak lepas dan ramai di antara mereka pakai tudung yang tak lepas ni. Ini mungkin kerana ada sentimen di antara negara-negara Balkan dan juga Turki. Ataupun masa tu krisis refugee daripada Syria tengah hangat dan Bulgaria merupakan antara pintu utama ke Eropah. Dan hari aku sampai ke Bulgaria ni antara hari yang aku tak boleh lupa lah. Bulan Ramadan semasa musim sama, waktu malamnya pendek. So aku telah berbuka puasa dan bersahur kat dalam bas. Cerita dia, semasa aku kat Istanbul, aku telah jumpa adik ipar aku daripada Malaysia yang bertugas sebagai pilot di Istanbul. So mak aku tanyalah, nak pesan apa-apa tak daripada Malaysia? Benda yang pertama datang ke kepala aku, tapi aku buat lawak je lah. Yang aku nak ayam masak merah. Inilah yang aku rindu masakan mak aku. Tengok betul-betul mak aku kasih ayam masak merah. Dia telah kirimkan ke adik ipar aku ni 1 ekor ayam masak merah. Dan masa aku naik bas ni masih tinggal separuh lagi. So aku belasahlah lauk ni sampai habis sepanjang malam. Masalahnya muncul bila aku sampai kat Sofia pada pukul 6 pagi. Dan masa aku kat Sofia ni aku tak ada tempat duduk lagi. So aku perlu cari hostel lah pada pagi tu. Mulalah datangnya sakit perut dan setiap 10 minit aku rasa macam nak pergi ke toilet. Dan tak tahu kenapa pada pagi tu susah sangat nak cari hostel. Bayangkanlah aku jalan-jalan bandar dengan backpack aku yang berat dengan sakit perutnya. Aku memang kena jalan slow-slow sampai kram buntut aku tahan. Dan pada pukul 11 pagi di hostel ke-8 yang aku jumpa barulah aku boleh check in dan keluarkan semua. Ini mungkin juga ayam masak merah ni pun dah travel lama. Tapi by the time aku naik bas ni dah 6-7 hari jugalah. Tapi bila aku makan sedap je. Dekat Sofia ni aku telah jumpa dengan Nora, backpacker daripada Vietnam. So kita orang explore lah Sofia sama-sama. Ni first time dalam hidup aku telah masuk ke dalam gereja Kristian Ortodoks. Alexander Nevsky Cathedral di Sofia antara 10 gereja Ortodoks Kristian yang terbesar di dunia. Gereja ini sempena penghargaan untuk askar-askar Rusia yang telah mati semasa peperangan di antara Rusia dan Kerajaan Uthmaniyah yang diakhiri dengan Bulgaria dibebaskan daripada Kerajaan Uthmaniyah. Selepas Bulgaria, aku telah move on ke negara Macedonia pula di mana aku telah naik bas ke Ohrid dan pergi ke kampung Labunishta. Sebabnya aku nak berjumpa dengan traveller daripada Malaysia iaitu Adib yang sedang kayuh basikal dari UK ke Malaysia. Dan on the way perjalanan dia telah jumpa dengan keluarga angkat dia di Macedonia. Keluarga Adib dekat Labunishta ni ialah Kak Berta, iaitu orang Indonesia yang telah berkahwin dengan orang lokal Macedonian. So Adib telah bawa aku ke Struga dan berjumpa dengan kawan dia Medina. Dan selepas tu kita orang sama-sama lah explore Ohrid. Balkan ni ialah bahagian semenanjung yang terletak di tenggara Eropah yang sejarahnya agak pening jugalah. Banyak perang etnik agama telah berlaku di sini sehingga ada je konflik sampai sekarang. Ini disebabkan daripada jajahan kerajaan Muslim Uthmaniyah ke atas Balkan yang terdiri daripada majoritinya penduduk agama Kristian Ortodoks. Kebanyakan negara-negara di Balkan ni mula muncul pada abad 19 dan ke-20 setelah negara-negara ni mendapat kemerdekaan sama ada daripada Kerajaan Uthmaniyah ataupun Kerajaan Austro-Hungary. Seronok jugalah aku dekat Labunishta ni, hampir seminggu jugalah aku duduk sana. Bayangkanlah aku buka puasa dengan masakan Indonesia Nusantara. Dan pada malam tu aku pergi berterawih dengan Muslim lokal Macedonian.
Labunista ni di antara salah satu kampung Muslim yang terletak di negara Ortodoks Kristian. Semasa aku sampai di Labunista masa tu, kaum Muslim di Macedonia macam tertindas jugalah. Bayangkanlah mereka tak ada alamat rumah yang proper dan jalan-jalan dekat dalam kampung ni tak wujud lagi masa tu kat Google Map. Suami Kak Berta iaitu Chani, keluarga Chani ni banyak kontribut lah dekat kampung Labunista ni. Seperti internet, masjid-masjid dan rumah-rumah dan macam-macam lagi lah. Selepas Macedonia, aku pergi ke Albania pula. Tak jauh lah nak pergi ke kapital Tirana ni, dalam 5 jam naik bas. Albania ni antara negara yang aku rasa cuak jugalah nak pergi. Sebab asyik dengar cerita diorang ni ialah mafia dekat kawasan Balkan. Dekat area hostel aku pun kawasan ni agak dodgy jugalah. Mungkin psikologi aku je lah kot. Tapi itu apa yang kita perlu expect lah bila kita berada dekat negara-negara di Balkan. Orang Albania lebih dikenali dari keturunan kaum Illyrians berbanding dengan negara-negara Balkan yang lain yang keturunannya lebih kepada kaum Slavik. Albania telah berada di bawah kerajaan Uthmaniyah pada tahun 1385 sehinggalah 1912. Walaupun keturunan agama orang Albania ni daripada Muslim Uthmaniyah, tetapi realitinya diorang ni tak kenal agama Islam yang sebenar. Ini kerana ia telah berada di bawah pemikiran komunis di mana ketuanya ialah Enver Hoxha pada pertengahan abad ke-20. Banyak masjid-masjid dan library Muslim dihancurkan, termasuk jugalah gereja-gereja. Agama semua telah diharamkan dan Albania telah claim mereka ialah negara ateis pertama di dunia pada tahun 1967. Aku juga telah singgah ke negara kedua terbaru di dunia iaitu Kosovo. Negara Kosovo ni aku selalu juga dengarlah semasa membesar di Malaysia. Ini kerana Malaysia banyak membantu Kosovo dengan menghantar polis dan tentera pengaman dan juga bantuan-bantuan medikal pada tahun 1999. Kosovo negara yang agak kompleks lah sejarahnya sehinggalah hari ini. Ini kerana ia melibatkan perebutan tanah bersejarah Kosovo di antara kaum Serbia yang berketurunan Kristian Ortodoks dan kaum Albania berketurunan Muslim. Kosovo ialah negara kedua termuda selepas South Sudan. Kosovo telah deklar merdeka pada tahun 2008 tetapi Serbia tidak mengiktirafnya sehinggalah sekarang dan masih menganggap ia sebahagian daripada Serbia pada hari ini. Dekat Kosovo ni aku day trip sajalah dan aku telah ambil bas overnight 12 jam ke Montenegro. Bila aku sampai kat Podgorica, agak sunyi jugalah bandar ni. Dan aku dapat tahu orang lokal dekat sini pada musim sama diorang pergi bercuti dekat pantai-pantai dekat Montenegro. Montenegro telah merdeka pada tahun 2006 setelah diasingkan daripada negara Serbia dan Montenegro yang berasalnya daripada negara Yugoslavia yang telah mula berpecah pada tahun 1961. Sekarang ni terdapat 7 negara bekas daripada negara Yugoslavia iaitu Slovenia, Croatia, Macedonia, Bosnia-Herzegovina, Montenegro, Serbia dan juga Kosovo. Panjang jugalah cerita Yugoslavia dan Balkan ni. Mungkin aku boleh buat video yang lain pasal ni. Aku tak duduk lama dekat Podgorica ni hanya sebagai bandar persinggahan, tetapi aku telah buat kawan yang baik dengan lokal Montenegro sehinggalah sekarang. Iaitu dengan Armin, dia ni jaga hostel lah semasa aku check in dekat Podgorica. So dekat hostel ni aku telah berbuka puasa sendiri. Dan tiba-tiba aku nampak Armin pun tengah makan juga. Rupa-rupanya dia pun Muslim juga. Sejak tu kita orang berburak panjang lah daripada buka puasa sampailah ke subuh di mana dia telah bawa aku ke masjid untuk tarawih dan juga dia telah bawa aku ke kedai kebab halal untuk sahur. Alright guys, itu sahaja cerita pengalaman aku di Balkan di bahagian yang pertama. Episod seterusnya aku akan cerita pengalaman selebihnya lah di Balkan. Dan juga aku telah beraya Aidilfitri di Bosnia-Herzegovina. Sebelum tu, kepada mereka yang belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sekarang. Dan juga jangan lupa komen, share dan like. Alright guys, thank you for watching. See you on my next video.